Pengerusi Khazanah Sabah Berhad, Datuk Dr. Yusof Yaacob menyatakan bahawa projek Estel Sabah bernilai RM19.6 bilion akan meningkatkan kadar pertumbuhan ekonomi daerah Sipitang. Peluang pekerjaan daripada projek ini akan meliputi tiga peringkat, semasa pembinaan, selepas siap dan melalui proses ekonomi hiliran. Kilang Sabah Ammonia Urea Samo Mega pertama di Malaysia terletak di Sipitang dan mempunyai kapasiti 1.225 mmTPA. Ia akan menjadikan Samo dan Petronas antara pengeksport urea terbesar di Asia Tenggara dengan pasaran utamanya termasuk Malaysia, Thailand, Filipina dan Australia. Projek Estel Sabah akan memberikan peluang pekerjaan dan manfaat ekonomi hiliran kepada perniagaan tempatan. Pelabur yang masuk ke kawasan itu akan mengeluarkan pendapatannya untuk keperluan harian dari perniagaan tempatan dengan demikian meningkatkan daya beli pelabur dan penduduk tempatan serta menjana pertumbuhan ekonomi. Di masa depan, kawasan Bandar Baharu mungkin perlu ditubuhkan untuk menampung peningkatan permintaan yang dijangka dihasilkan oleh projek tersebut. Haji Cik, alam mana?